ni ya? Ah, ini NZ Elgato. NZ Elgato? Elgato. Oh, 850. Mazen, ada nama tak Mazen? Buat apa? Saya nak pakai lah Mazen. Ya, kau nak pergi mana? Dah ada konvoi baru-baru ni. Skuter buat konvoi. Ah, skuter buat konvoi. Aku tak ada kena-mana. Ayuh, pakai helmet aku. Kau tahu helmet aku buat... Aku tunjuk kau yang atas tu je lah tu. Oh, cantik Mazen. Rosi pernah pegang tu. Rosi pegang aja. Okey, kalau Rosi pegang, nah, berapa harga dia? Yang ini market lah, aku cerita market dulu. Market orang 30. Dia keadaan macam ni yang Rosi pegang tu eh? Bansam tu lagi dekat Sepang, International Sepang Circuit tu. Okey, okey, okey. Bansam dengan Rosi memang... Tahu. Baik kali sebut. Sampai-sampai kalau naik motor, motor besar. Kalau pergi Sepang tu memang pergi terus pergi pedok dia tu. Jumpa dia. Dia pergi dekat ni lah, Rider Village. Rider Village lah. So pergi-pergi jumpa, tengah sembang dengan Marcus. Rosie daripada belakang gosok-gosok helmet tu. Hey, mana? Wei, guy. Oh, masa tu Abang Sam pakai helmet. Pakai helmet. Dia tahu pula Abang Sam kat situ. Sam Lepe, belakang ni tulis Sam Lepe. Dia tahu. So dia pegang lama lah Sam? Dia tolong buka kan ni. Cakap, come on, nak sembang, bukalah helmet. Dia yang buka kan helmet. Abang Sam. Oh, banyak tak petangkan dekat situ. Itu yang makan 40. 40 ribu? Yang boot tu? Boot ni kau rasa siapa pakai? Boot ni? Mestilah ni pakai. Ya, Fisharin lah. Fisharin. Dwayne Johnson dalam filem. Dwayne Johnson. Fast and Furious. Dwayne Johnson pakai boot eh? Yang ni. Ui, ini singlet pun ada. Singlet siapa ni Mazem? Singlet aku gantung. Oh, iya ke? Aku cakap yang sebelah dia tu. Sebelah dia baik Mazem. Leather jacket ni. Betul. Ini Brad Pitt bagi. Fusut ni sebab dia buat tu Top Gun. Bukan Brad Pitt. Bukan Brad Pitt. Itu Tom Cruise. Tom Cruise. Bukan Brad Pitt. Dia kawan dengan Brad Pitt. Okay, abang saya jumpa Brad Pitt dekat front. Okey, batu. Batu dia cakap, Pe. Saya nak Pe. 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 I got something for you from the cruise. Ingat daripada cruise ship, bukan eh? Bukan. Tom Cruise punya. What is it, man? It's a jacket from the Top Gun. Take it. I say appreciate. Come on, film besar tu, Top Gun tu. Yeah. Aku pandang bang. Itu gantung situ. Oh, nak beli. Cakap tak payah lah. Ayah tu nampak. Paling valuable ni. Ini memang nampak lah. Tahu dekat dalam bekas cantik-cantik. Ear plug ni. Tak punya, Azim. Kau ingat aku apa dengan radio macam kau? Lagi tu apa tu, Sam? Ini helmet Iron Man. Wakanda. Tu. Wakanda? Wakanda lain. Wakanda lain. Mana pula? Okay. Yang ni Tony Stark. Ha. Ya, Wakanda. Tu. Bukan. Tony Stark Iron Man. Wakanda Black Panther. Black Panther lah ni. Ni helmet Black Panther ke Iron Man? Iron Man. Dia bagi kat Black Panther. Black Panther yang hantar kat sini. Chill lah, brother. Sam Lepe gurau je tu. Hanya di Johara Pagi Era Music.